so dapat kita tak bless him babi. Did that even look? Rock and load. Give me that. No. Ooh. First round lah. First round. Biasa first round. Biasa first round macam tu. Oh, ada bang. Thanks. Ada bang lah. Mission accomplished. Dalam dulu, di ujung. Mission failed. Ada. Fire in the hole. Mission accomplished. Dapat satu. Kejut aku tadi banyak. Kau bawa tentu. Kuat, dekatlah sikit mic kau tu. Kapak tu. Oh.
Lelo kat luar. Satu kat luar. Dah dalam. Bomb site. Dua. Fast. Mission accomplished. Operation is a go. Ada kat ujung. Dalam. Double kill. Headshot. A bomb has been planted. Yang kecil. Yang kecil satu dah keluar. Defense. Team victory and kill. Headshot.